pandemic virus. Manusia sejagat diserang oleh pelbagai bakteria dan virus yang memudaratkan kesihatan. 1918, epidemic influenza Spanish flu telah meragut 50 juta nyawa di seluruh dunia. 1957, Asian flu mengakibatkan kira-kira 70,000 kematian di Amerika. 2003, SARS 8,096 kes. 2009, H1N1 414,945 kes. 2015, Ebola menyebabkan kematian melebihi 8,000 penduduk di seluruh dunia. Terdapat berjuta-juta jenis bakteria dan virus yang berbeza. Secara definisi, virus merupakan parasit yang menjangkiti sel badan dan mengakibatkan penyakit. Bagaimana virus memasuki badan kita? Salah satu cara lazim virus menjangkiti kita adalah melalui hidung. Setelah virus memasuki hidung, ia akan mendarat dan melekat pada sel-sel badan kita. Ia kemudian menembusi ke dalam sel-sel badan, membebaskan toksin dan mula membiak. Sel-sel yang terjangkit akan menjangkiti sel-sel yang lain dan ini akan memburukkan lagi keadaan. Bakteria dan virus kian membawa ancaman yang serius terhadap kesihatan kita secara global. Adakah anda masih bergantung kepada antibiotik? Sekiranya anda sering dijangkiti selsema, batuk, demam atau alahan kulit dan memerlukan tempoh pemulihan yang panjang, sistem imun anda mungkin menunjukkan tanda-tanda kemerosotan. Kolostrum bovin merupakan sejenis suplemen kesihatan yang semula jadi dan pilihan utama untuk meningkatkan keimunan badan. Kolostrum telah digunakan sebagai sejenis makanan kesihatan semula jadi secara turun-temurun. Kolostrum diperoleh dalam tempoh 3 hari pertama selepas kelahiran bayi dan bertindak sebagai hidangan pertama si bayi. Rembesan ajaib 3 hari si ibu ini membolehkan bayi bertahan terhadap semua jenis bakteria dan virus. Manfaat kolostrum telah dikaji secara meluas dan terbukti di seluruh dunia. Manfaat-manfaat ini telah pun diterbitkan di dalam kebanyakan buku. Struktur molekul kolostrum bovin hampir sama dengan struktur molekul kolostrum manusia. Ia dapat membantu meningkatkan sistem imun badan manusia. Badan manusia mengandungi pelbagai jenis sel-sel imun. Kolostrum mengandungi faktor imun yang membantu menguatkan sistem imun melalui penambahan penghasilan antibodi, sel B, di dalam badan kita. Memperkenalkan kolostrum penyusuan pertama. Kepekatan kolostrum immunoglobulin G, IgG, semasa penyusuan pertama adalah 200% lebih tinggi berbanding yang dikumpulkan selepas itu. Kolostrum bovin penyusuan pertama terdiri daripada lebih 70 jenis bahan aktif bermanfaat yang merangkumi 31 jenis faktor imun, 9 jenis faktor pertumbuhan dan 37 jenis bahan bermanfaat yang lain. Faktor-faktor imun dapat membantu untuk 1. Menguatkan sistem imun, membekalkan pertahanan menyeluruh terhadap serangan bakteria, virus dan kulat. Faktor-faktor pertumbuhan membantu untuk merangsang pemulihan luka, mengurangkan pembentukan parut, mempercepat pemulihan otot, memperbaiki keanjalan kulit, menguatkan pertumbuhan tulang, merangsang pertumbuhan. Sistem imun manusia diibaratkan sebagai pasukan elit terlatih yang senantiasa melindungi kesihatan manusia. Pertahanan imun barisan pertama. Hidung merembeskan faktor-faktor imun untuk melawan virus. Pertahanan imun barisan kedua. Limfosit merembeskan faktor-faktor imun. Makrofaj menyerang virus dan seterusnya menghasilkan kahak. Pertahanan imun barisan ketiga, hipotalamus meningkatkan suhu badan, menyekat pembiakan virus. Faktor imun terus menyerang virus. Pertahanan imun barisan keempat, faktor-faktor imun menyingkirkan virus. Faktor-faktor pertumbuhan membantu pemulihan sel. Kolostrum penyusuan pertama merupakan salah satu sumber terbaik untuk meningkatkan keimunan kita. Ia diperoleh daripada lembu-lembu bergrade A yang disahkan oleh USDA. Kesemua lembu tersebut dibesarkan di dalam persekitaran yang bebas pencemaran dan dibekalkan komposisi makanan terbaik demi menjamin penghasilan kolostrum yang berkualiti unggul. Kolostrum penyusuan pertama dihasilkan dengan penggunaan teknologi tercanggih. Setiap prosedur dikawal secara rapi bagi memastikan setiap kolostrum penyusuan pertama yang terhasil adalah 100% tulen dan bebas daripada pencemaran. Tingkatkan keimunan badan anda dan keluarga tersayang dengan kolostrum penyusuan pertama.